Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Ustaz Muhammad Mustaqim bin Azman, Manjadda Wajada. Siapa yang berusaha maka dia akan berjaya. InsyaAllah hari ini kita nak main kuis jawi. Kita memanah. Okey, jom ikut saya. So, gambar yang pertama ialah gambar cicak. Okey, so bagaimana kita nak eja cicak? Okey. Bilun yang pertama caya caqaf. Ca caqaf ataupun caya ca alif qaf. Okey. So jawapannya ialah okey, pandai. Jadi cicak caya caqaf. Cicak. Jom kita bagi soalan seterusnya. Monyet. Bagaimana eja monyet? Mim waw nyata ataupun mim nyayata ataupun mim waw nyayata. Mana satu? Ini jawapannya ialah bilun biru. Ye, betul. Mim waw mo nyayata nyet. Monyet. Alright. Okay. Jom kita pergi soalan seterusnya. Kucing. Adakah kaf cayanga ataupun kaf waw cayanga ataupun kaf waw cayanun? Hijau, biru atau oranye? Jadi jawapannya ialah oranye. Ye, kaf waw ku cayanga cing. Kucing. Alright. Jom kita pergi seterusnya. Tupai. Adakah ta pa alif ya ataupun ta waw pa ya ataupun ta waw pa alif ya? Yang mana satu? Ini jawapannya ialah bilun biru. Betul atau tidak? Ye, betul. Ta waw tu pa alif ya pai. Tu pai. Alright, kita pergi seterusnya. Gajah. Adakah gajaha ataupun ga alif ja jimha ataupun ga alif jimha? Ha, yang mana satu? Jadi kita cuba oren. Yeay, pandai, bagus, betul. Ga alif ga jimha ja. Ha simpul ya, ha ni. Bukan yang ha ni. Ha, ini ha pada ni salah. Jim hajah, gajah. Alright. Jom kita bagi seterusnya. Lalat. Okey, lalat. Adakah lam alif lam ta ataupun lam lam ta ataupun lam alif ta? Yang mana satu? Hijau, oranye, biru. Ini jawapannya ialah hijau. Betul ke tidak? Ye, lam alif la lam ta lat. Lalat. Alright. Okay, jom kita pergi seterusnya. Gambar apa ni? Zirafah. Alright. Zai ya ra alif faha ataupun zai ra zai ra faha ataupun zai ra alif faha. Yang mana satu? Alamak, mana satu lah? Zirafah. Zirafah. Hijau kot. Okey, jadi jawapannya ialah biru, zirafah. Okey. Zai zi za zai zi ra ali ra fa ha fa. Zirafah. Dan yang terakhir ialah lebah. Okey, lebah. Adakah lam baha ataupun lam ya baha ataupun lam alif baha? Yang mana satu? Jadi jawapannya ialah hijau. Ya, yeah, betul. Alhamdulillah. Jadi, itu sahaja untuk hari ini. InsyaAllah kita sambung pada topik yang lain. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.